اتصل عشان كونتاكتوني. عارف نمبرك الفا التليفون باك انتري سابيشا بانس من دلي تاني في نمبرك التليفون اولا با بيلا انتاج شو بيتي Non mi sa caro loro. Sì, sì, ma loro stavi in massa del titolo. Sa ma che russa su parte? Oh, kan, saya di atas kau main di sebelah sana. Kau bersih perut. Bersih perut, kau sana kau kubur. Kau di dekat daging. Ya, tepat ni. Bersih perut dia bau.